Dalam pada itu, sebuah stesen kuarantin menempatkan keluarga orang asli positif COVID-19 akan dibuka di Sekolah Kebangsaan Kuala Betis, Gomusang mulai esok. Stesen kuarantin ini mampu memuatkan 300 pesakit dengan tumpuan diberi kepada keluarga orang asli suku Temiar yang mendiami kawasan sekitar. Kalau dulu ada 6 kampung, sekarang ini bertambah lagi 2 kampung dan dikhuatiri penularan ini merebak kepada kampung-kampung di kawasan pendalaman. Jadi keluarga ini turut akan diambil dan ditempatkan di suatu tempat yang dinamakan sebagai quarantine station. Ini bagi mengelakkan mereka masih lagi keluar ataupun tidak mematuhi SOP. Sehingga kini, 400 masyarakat orang asli di kawasan lodging positif COVID-19 dan ditempatkan di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah.